Soalan lazim. Soalan 1. Saya akan dibius sebelum masuk waktu Zuhur untuk menjalani pembedahan. Saya dijangka akan sedar semula pada jam 5 petang. Bagaimana dengan solat Zuhur saya? Jawapan. Sekiranya anda hanya sedar pada waktu Asar, maka hendaklah anda solat Asar terlebih dahulu dan diqadha solat Zuhur. Soalan 2. Saya akan menjalani pemindahan darah bermula jam 5 petang dan dijangka selesai pada jam 9 malam. Bagaimana dengan solat maghrib saya? Jawapan. Sekiranya anda sedar semasa proses pemindahan darah dijalankan, maka anda perlulah melaksanakan solat maghrib seperti biasa. Namun, sekiranya anda tidak sedarkan diri, maka anda hendaklah solat isya' terlebih dahulu dan dikhada solat maghrib. Soalan tiga. Sekiranya saya menggunakan bag urine atau bag stoma atau bag kolostomi, bagaimana cara solat saya? Jawapan. Jika anda menggunakan bag urine atau bag stoma atau bag kolostomi, sekiranya anda mampu, maka anda hendaklah menyucikan tempat keluar najis dan membersihkan najis tersebut. Tetapi sekiranya anda tidak mampu, maka lakukan semampunya. Kemudian, sucikan diri daripada hadas kecil dan hadas besar dan tunaikan solat. Solat adalah sah dan tidak perlu diulang apabila sempurna. Soalan empat. Saya menghidap penyakit yang selalu keluar air kencing. Bolehkah saya solat? Bagaimanakah caranya? jawapan. Anda boleh solat dan anda mempunyai dua pilihan. Cara pertama, solat fardu pada setiap waktu menurut mazhab syafi'i. Sucikan diri daripada najis dan gunakan lampin atau seumpamanya pada tempat keluar najis. Setelah itu, sucikan diri daripada hadas. Kedua-duanya mesti dilakukan setelah masuk waktu solat. Segera tunaikan solat. Solat adalah sah dan tidak perlu diulang walaupun najis tetap keluar ketika sedang berwuduk dan solat. Satu wuduk hanya boleh digunakan untuk satu solat fardu sahaja dan seberapa banyak ibadah sunat yang lain. Cara kedua, melakukan jamak atau himpun tanpa dikhasarkan atau dipendekkan. Bagi solat-solat yang boleh dijamakkan menurut mazhab Hambali dan pandangan pilihan sebahagian ulama mazhab Syafi'i. Sucikan diri daripada najis dan hadas setelah masuk waktu solat dan kemudian lakukan solat. Solat adalah sah dan tidak perlu diulang. Satu wuduk boleh digunakan untuk lebih daripada satu solat fardu. Dan seberapa banyak ibadah sunat yang lain selama waktu solat tersebut belum habis. Contohnya bersuci di dalam waktu dohur boleh ditunaikan solat fardu dohur dan asar secara jama' dan solat-solat fardu yang dihada atau ganti jika ada serta ibadah sunat yang lain selama waktu dohur masih ada. Soalan lima. Saya tidak mampu untuk menutup aurat ketika sakit. Bagaimana dengan solat saya? Jawapan. Menutup aurat adalah salah satu daripada syarat-syarat sah solat. Aurat bagi lelaki ialah di antara pusat dan lutut. Manakala aurat bagi wanita ialah seluruh tubuh badan kecuali muka dan dua tapak tangan serta belakangnya. Bahagian bawah dagu juga termasuk aurat bagi wanita pesakit yang tidak mampu menutup auratnya boleh solat mengikut keadaannya dan solat tersebut sah serta tidak perlu diulang apabila sembuh Soalan 6 Saya tidak mampu solat menghadap kiblat ketika sakit di hospital. Adakah solat saya sah? Jawapan Pesakit yang tidak mampu menghadap kiblat boleh solat ke arah lain mengikut keadaannya solat tersebut adalah sah. Namun solat itu perlu diulang semula setelah sembuh menurut mazhab Syafi'i. Menurut pandangan mazhab Hanafi pula, pesakit yang tidak mampu menghadap kiblat boleh solat ke arah lain mengikut keadaannya dan solat tersebut sah serta tidak perlu diulang. Soalan tujuh. Saya mengalami kecederaan akibat kemalangan jalan raya. Doktor telah membuat pemeriksaan dan memberi ubat. Keadaan ini menyebabkan saya tidak sedar atau hilang waras untuk seketika. Bagaimana dengan solat saya? Jawapan. Jika anda hilang sedar sepanjang waktu solat akibat dibius oleh doktor, anda tidak diwajibkan melakukan solat pada waktu tersebut. Namun, sunat dikhalda atau ganti setelah kembali sedar. Wajib ditunaikan solat dalam waktunya jika kembali sedar walaupun di akhir waktu. Sebagai contohnya, jika hilang sedar sepanjang waktu zuhur dan kembali sedar pada waktu asar, wajib ditunaikan solat asar dan dikhalda atau ganti solat zuhur. Begitu juga jika hilang sedar sepanjang waktu maghrib dan kembali sedar pada waktu isya, maka wajib ditunaikan solat isya dan dikhada atau ganti solat maghrib. Dari pada Sahijunah Ali Raudyawan, bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, peliharalah solat, peliharalah solat dan tunaikanlah hak hamba sahaya kamu. Riwayat Abu Dawud dan Ibnu Majah.